Baik, kita mulakan Suratul Isra atau disebut Surah Bani Israel. Selain disebut Surah Isra. Mulai daripada ayat 59. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wama dan tidak dan tiada mana'ana telah menghalang ia akan kami. Mana'a madi na tu domir. Jadi na tu kena tambah dengan akan. Ya. Telah menghalang ia akan kami. Bahawa nursila kami kirimkan bil ayati dengan ayat-ayat. Bracket tanda-tanda. Illa melainkan bahawa kazzaba telah mendustakan ia. Biha dengannya al-awwalun oleh orang-orang yang terdahulu. Wa ataina dan telah kami datangkan Samuda akan Samud. An-naqata unta betina. Mubsiratan yang terang. Fazolamu maka telah menzalimi mereka. Biha dengannya. Wama dan tiada nursilu kami kirimkan bil ayati dengan ayat-ayat. Bracket tanda-tanda. Illa melainkan tahwifa menakut-nakuti. Menakut-nakuti. Baik, saya semula. Wama mana'ana an nursila bil ayati. Dan tiada telah menghalang ia akan kami bahawa kami kirimkan dengan ayat-ayat. Ayat-ayat boleh juga dimaksudkan tanda-tanda. Ya. Kazzaba illa an kazzaba bial awal. Melainkan bahawa telah mendustakan ia dengannya oleh orang-orang yang terdahulu. Nabi yang salam membawakan keterangan kepada penduduk Mekah. Tapi apa yang diterima melainkan mereka fitnah Nabi, dustakan Nabi. Begitulah juga yang dilakukan oleh umat-umat terdahulu. Setiap datang Rasul, mereka dustakan. Wa ataina samudana kota. Dan telah kami datangkan akan Samud, seekor lembu, seekor unta betina. Mubsiratan yang terang. Allah telah mengutuskan Nabi Soleh kepada kaum Samud. Dan mukjizat yang
ditunjukkan ialah seekor unta betina yang keluar benar-benar daripada celah batu, bukan keluar daripada kandang unta. Ya, dilihat oleh mereka sebagai bukti atau mubsirah, jelas terang. Fazalamu biha, maka telah menzalimi mereka dengannya. Unta yang jadi sebagai mukjizat kepada Nabi Soleh, kaumnya dilarang menzalimi, yakni ia menyembelih, menyeksa atau membunuh. Tapi kalau nak ambil susunya, tidak mengapa. Jangan disakiti. Tapi mereka telah sembelih. Itulah dikatakan fazalamu biha. Maka telah menzalimi mereka dengannya. Mereka sembelih unta itu. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Dan tiada kami kirimkan dengan ayat-ayat atau tanda-tanda. Jadi dimaksudkan tanda itu mukjizat, melainkan tahwifa, melainkan menakut-nakuti. Supaya hamba-hambanya beriman. Tapi nampaknya mereka tak takut. Mereka aniaya atau sembelih unta itu. Akibatnya mereka ditimpa oleh azab yang jaraknya hanya 3 hari saja lepas mereka menyembelih. Baik, sama lagi ayat yang ke-60, waiz dan ingatlah di waktu. Qulna, telah berfirman kami, laka kepada engkau, inna, sesungguhnya, Rabbaka Tuhan engkau, ahata telah meliputi ia, binas, dengan manusia, wama, dan tiada, ja'alna, telah kami jadikan, ar-ru'ya, mimpi, bracket penglihatan, allati yang, arainaka, telah kami perlihatkan kepada engkau. Telah kami perlihatkan kepada engkau. Illa melainkan fitnatan, cobaan, linnas, bagi manusia, wasyajarah, dan pohon, mal'unah, yang dilaknat, bracket pohon zakum, fil Quran, dalam Al-Quran, wa nuhawwifuhum, dan kami
mempertakutkan akan mereka. Fama, maka tiada yaziduhum, ia menambah akan mereka. Illa, melainkan tughyanan, kedurhakaan. Kabiro, yang besar. Semak semula. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata binnas. Dan ingatlah di waktu telah berfirman kami kepada engkau, sesungguhnya Tuhan engkau telah meliputi ia bagi manusia. Maksudnya, ya, ilmu Allah Ta'ala meliputi kepada seluruh manusia. Wa ma ja'alna ru'ya allati ra'ainaka, dan tiada telah kami jadikan ar-ru'ya, mimpi, atau dikatakan penglihatan, allati ra'ainaka, yang telah kami perlihatkan akan engkau ketika malam Isra. Allah perlihatkan tanda-tanda kekuasaan Allah kepada Nabi SAW. Illa fitnatan linnas, melainkan cubaan bagi manusia. Nabi, ya, Isra dan Mi'raj, perjalanannya menuju ke langit, itu sebenarnya adalah cubaan buat manusia yang mau beriman. Sesuatu yang di luar jangkaan akal kita. Dalam satu malam, Nabi boleh sampai ke 7 petala langit dan sampai kepada puncaknya, Sidratul Muntaha. Hal ini adalah ujian buat orang-orang yang mau beriman. Kalau orang tidak beriman, hal ini dijadikan sebagai cerita kartun, bagi mereka. Wasyajaratal mal'unah fil Quran, dan juga sebagai cobaan, yaitu Allah terangkan pohon yang dilaknat dalam Al-Quran. Pohon ini adalah pohon zakum yang tumbuh di dasar neraka. Jadi orang-orang munafik memperlekehkan dan memperolok-olokkan cerita mengarut, katanya. Muhammad kata, dalam neraka tu api, dalam api tu boleh ada pokok tumbuh. Ya, kamu boleh percaya ke cakap Muhammad ni? Dia kata boleh tumbuh pohon dalam api, api dalam membakar, panas membakar, tapi ada pohon tak tumbuh. Dikatakan pohon apa? Zakum. Jadi ini juga adalah cobaan bagi manusia. Manusia yang beriman. Memanglah, kalau ikutkan logik akal, memang sukar kita nak terima. Sebabnya api membakar,
Ya, pohon boleh hidup pada api. Sudah tentulah terbakar. Ya. Sebab itu kadang ada perkara-perkara yang ia tidak boleh ikut logik akal. Hal-hal urusan agama. Ya. Kalau ikut logik akal, kita nanti tak beriman. Contohnya, Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar hidup-hidup pada api yang jaraknya ia begitu besar. Bukan kecil-kecil api, tapi sebesar-besar api. Ya. Bayangkanlah, lebih kurang ya 2 tapak badminton. Dikumpulkan kayu di situ untuk membakar Nabi Ibrahim alaihissalam. Adakah Nabi Ibrahim terbakar? Ya, 1 ler rambut pun tak terbakar. Itu nak menunjukkan ya, kadang perkara yang kadang tak boleh kita nak ikut logik akal. Ya. Dan kita lihat juga perkembangan saintis pada zaman moden ini. Mereka boleh lihat ada api dalam dasar laut. Api boleh hidup pada dasar laut. Ya, padahal air itu memadamkan. Tapi api boleh hidup pada dasar laut. Ya, jadi banyak perkara-perkara yang ganjil. Yang kita daripada akal kita tak boleh nak terima. Tapi hanya keimanan, iman. Ya, kita boleh percaya. Inilah ya, kekuasaan Allah Ta'ala. Banyak perkara yang kita kadang ya, tak boleh nak kaji dan tak sampai kajian kita. Macam Allah katakan, yas'alunaka 'anir ruh. Mereka bertanya kepada engkau ya Muhammad tentang ruh. Qulir ruhi min amri rabbi. Katakanlah, roh itu urusan Tuhanku. Ya. Tengok. Mengenai tentang roh saja. Itu pun kita tidak tercapai. Roh tu kata Allah, ia adalah urusan Tuhanku. Ya, Nabi kata roh itu adalah urusan Tuhanku. Jadi ya, masalah roh sendiri pun kita tak tercapai. Apalagi hal-hal yang lain. Baik. Wa nuhawwifuhum, dan kami pertakutkan akan mereka. Fama yaziduhum ila tughyanan kabira. Maka tiada ia menambah akan mereka melainkan kedurhakaan yang besar. Cerita-cerita yang di luar jangkaan akal ini, ya sebenarnya Tuhan nak menguji, nak mempertakutkan mereka tentang hal itu. Tetapi bukan menambahkan iman, tapi menambahkan dia lebih ya menggila dengan istilah kedurhakaan yang besar. Ya. Bersama lagi ayat 61. Wa'iz, dan ingatlah di waktu. Qulna, telah berfirman kami. Lil malaikati, kepada malaikat-malaikat. Usjudu, sujudlah olehmu. Li Adam, kepada Adam. Fasajadu, maka telah sujud mereka. Illa iblis, melainkan iblis. Qala, telah berkata ia. Aas judah,
Nanti ya. Sujudlah olehmu kepada Adam, fasajadu, maka telah sujud mereka. Illa iblis, melainkan iblis. Qala, telah berkata, qala nanti. Qala telah berkata ia. Asjudah, adakah aku sujud? Liman, bagi orang yang khalaqta, telah engkau ciptakan, tinan, dari tanah. Baik, sama semula. Wa idh qulna lil malaikati, dan ingatlah di waktu telah berfirman kami kepada malaikat-malaikat. Usjudu li Adam, sujudlah olehmu kepada Adam. Sujud kena ingat ya, sujud di sini sujud tahiyat. Sujud tahiyat ni maknanya ya, memberi penghormatan. Itu juga dikatakan sujud. Jadi bukan sujud macam mana kita solat. Ya, kita kena menghadap dengan keadaan sujud macam solat, bukan. Ya. Ini hanya sebagai tahiyat. Tahiyat ni mana penghormatan. Macam ya, kita memberi penghormatan dengan berdiri, memberi penghormatan dengan tabik, ya, atau memberi penghormatan dengan menundukkan kepala sedikit, ya. Itu maknanya tahiyat namanya. Ditafsirkan bukan sujud solat, ya. Jadi semua malaikat sujud kepada Adam. Wasajadu illa iblis, maka telah sujud mereka, melainkan iblis. Ya. Semua sujud, kecuali iblis. Pelik juga. Tiba-tiba ada iblis. Ya. Itu dikatakan bahawa iblis dulu, dia boleh berkawan dengan malaikat. Dia boleh duduk dengan malaikat. Daripada bumi, dia boleh naik ke langit. Dan dia boleh bersembang-sembang dengan malaikat. Ya. Si iblis ni. Kebetulan iblis ni ada bersama malaikat. Bila Allah perintahkan sujud, ya, malaikat semuanya sujud. Illa iblis, melainkan iblis. Ya. Allah kecualikan, melainkan iblis. Qala, telah berkata ia, iaitu iblis. Asjudah, adakah aku sujud? Katanya, adakah aku sujud? Liman khalaqta tinan, bagi orang yang atau kepada orang yang telah engkau ciptakan dari tanah. Di sinilah kesombongan iblis. Bahawa ciptaan dia lebih baik daripada ciptaan Adam. Sebab Adam diciptakan daripada tanah, sedangkan dia diciptakan daripada api. Ya. Sebagaimana ayat lain, ana khairum minhu. Kata iblis, aku lebih baik daripadanya, daripada Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau telah ciptakan aku daripada api, sedangkan engkau ciptakan dia daripada tanah. Ya. Jadi kalau kita ada sifat istakbaro, sombong kerana keturunan kita, ya, sombong ya kerana ya kita punya suku atau bangsa, ya, maka ya di sini sifat iblis namanya. Dia sombong dengan ciptaannya. Ya. Jadi sambung lagi. Qala, telah
berfirman ia, Ara'aitaka, apakah pikiran engkau? Apakah pikiran engkau? Haza, ini, allazi yang karramta telah engkau muliakan. Telah engkau muliakan alayya atasku. Lain demi jika akhortani telah engkau tangguhkan akan daku. Telah engkau tangguhkan akan daku. Ila sehingga yaumil kiamah, hari kiamat. La'ah tani kunna, nescaya aku mesti sesatkan. Nescaya aku mesti sesatkan akan kunna, akan kamu. Aku mesti sesatkan zuriyatahu, akan zuriatnya. Ila qalila, melainkan sedikit. Biasa mas mulu ya. Ini betulkan dia punya makna pada qala ni. Qala di sini dikatakan ya qala iblis ya. Iblis yang berkata lagi. Baik, qala telah berkata, ya araitaka, apakah pikiran engkau, hazal lazi karamta, ini yang telah engkau muliakan, alayya atasku. Maknanya dia merujuk kepada Adam. Inikah orang yang engkau tak muliakan ya daripada aku. Lain akhartani ila yaumil qiyamah. Demi jika telah engkau lewatkan atau takhirkan akan daku ila yaumil qiyamah, kepada hari kiamat. Ia mana akhir ni ia boleh mana tangguh, boleh mana akhir, lewat ya. Jadi sesuaikanlah. Kalau kita katakan demi jika engkau tangguhkan akan daku ila yaumil qiyamah, sehingga hari kiamat atau kepada hari kiamat. La ahtanikanna, nescaya aku mesti sesatkan. Nescaya aku mesti sesatkan. Kamu tak ada ya? Ni nun takkid. Jadi sungguh aku mesti sesatkan. Kamu tak ada situ ya? Kalau ada tadi padam. Nescaya aku mesti sesatkan zuriyatahu, akan zuriatnya. Illa qalila, melainkan sedikit. Jadi nampak ya bahawa ya iblis bersumpah kalau Allah beri tangguh dia umurnya sampai hari kiamat, dia berjanji untuk menyesatkan zuriat Adam, melainkan sedikit saja yang beriman.
Jadi sebab itu ia berhati-hati. Ya, sebab ya iblis ini cukup mahir nak menyesatkan seseorang. Bukan semestinya dari ya golongan agama ya mereka tak sesat. Boleh juga boleh juga iblis sesatkan dengan jalan agama. Berapa banyak ya mereka yang menyesatkan orang dengan cara nama agama. Ya, dengan jenama agama. Mereka sesatkan banyak orang. Sebab itu ya iblis ni ya licik kata orang ya. Mahir ya dalam tipu helah dia. Sebab itu berhati-hati. Ya, kita ya berpegang kepada apa yang diajarkan oleh Rasul. InsyaAllah ya, kita tidak akan sesat. Sebab kalau kita tergelincir, ya, artinya iblis dah menadah untuk membawa kita ke satu jalan. Jalan yang membawa kepada kecelakaan, baik di dunia ataupun di akhirat. Baik, kita sambung ayat yang ke-63. Lagi berkaitan dengan iblis ni. Kita teruskan. Qala, telah berfirman ia. Ini baru Allah ni. Qala, telah berfirman ia. Idhab, pergilah oleh engkau. Faman, maka barang siapa. Tabi'aka, telah mengikut ia akan engkau. Minhum, daripada mereka. Fa'inna, maka sesungguhnya. Jahannama, neraka Jahannam. Jazaukum, balasan kamu. Jazaan, balasan, maufura, yang sempurna. Semak semula. Qala, telah berfirman ia. Izhab, pergilah oleh engkau. Maksudnya, permintaan iblis diminta supaya dipanjangkan umur sampai hari kebangkitan telah diperkenankan oleh Allah. Ya, jadi ya, iblis ni bukan, kadang orang mentafsirkan ya, jin-jin ni umurnya sampai hari kiamat. Salah ya. Tafsiran tu salah. Yang betulnya hanya iblis saja yang ya, dia punya umur sampai hari kiamat, yaitu sampai kepada tiupan sangkakala yang pertama. Dia punya umur panjang ya. Sebab itu yang diminta ya, kepada Allah Ta'ala, dan Allah perkenankan. Sampai sekarang iblis masih hidup, sedangkan generasi nabi-nabi semua dah meninggal, semua dah wafat ya, tapi dia masih hidup lagi. Tapi kena ingat ya, hidupnya Tuhan tidak janjikan kepadanya ya, awet muda. Satu ya, tak ada perjanjian awet muda. Yang kedua ya, tidak ada perjanjian ya, dia sehat sampai hari kiamat. Tak ya. Jadi dia ya, hanya minta umurnya saja panjang. Jadi artinya iblis ni sudah sangat tua, sebab dia diciptakan sebelum Adam lagi, dan dia sudah mempunyai zuriat di dunia ya.
Jadi dia lebih awal diciptakan daripada Adam. Jadi artinya umur dia cukup panjang. Dan dia sudah tua sangat. Sampai ada yang mentafsirkan dia punya kedut dia tu dah boleh dah melempah ke lantai. Dia punya kedutnya saja. Ya. Dan tidak menjanjikan dia sehat. Dia juga mengalami sakit. Dan dia tidak awet muda. Jadi dia mengalami proses begitu tua. Hanya tak mati. Itu saja. Tua sangat. Tapi tak mati-mati. Ya. Bagi kita ni, kita menyusahkan diri kita. Dah terlampau tua kita tak mati. Memang menyusahkan diri kita. Ya. Sebab itu, Nabi Adam dulu, dia tak minta macam mana iblis minta. Dia tak minta supaya dipanjangkan umur. Tak. Ya. Jadi, dia ni sebenarnya tak kuat. Dia dah tua. Yang kuat ni apa? Idea dia. Ingatan dia tu. Dia tak nyanyuk. Dia tak nyanyuk. Ingatan dia tu kuat. Dan orang-orang mencari, mengambil idea daripada dia. Bertanya idea macam mana nak buat. Dia berjumpa dengan iblis. Jadi iblis memberikan pandangan. Jalan macam mana nak menyesatkan dan sebagainya, memang dia pakar. Itu ceritanya. Baik, sama lagi Qala telah berkata dan dia Qala telah berfirman, ya izhab, pergilah oleh engkau. Mana disuruh pergi, mana perkenankan permintaannya. Dan Allah katakan, faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaukum jazaa'an mawfura. Maka barang siapa telah mengikut ia akan engkau daripada mereka, maka sesungguhnya neraka Jahannam balasan kamu, balasan yang sempurna. Jadi siapa yang ikut iblis, artinya semua yang akan masuk neraka Jahannam. Kekal tidak bersama dengan iblis. Allah katakan, la'amla'anna jahannama minal jini wal ins. Sungguh aku mesti penuhkan neraka Jahannam daripada jin dan manusia. Ini yang pengikut-pengikut iblis. Begitu sambung lagi ayat selanjutnya. Wastabzis, dan pengaruhilah oleh engkau. Dan pengaruhilah oleh engkau. Man akan orang yang istata'tah, telah berupaya engkau. Minhum, daripada mereka. Bisautika, dengan suara engkau. Wa ajlib, dan kerahkanlah oleh engkau. Dan kerahkanlah oleh engkau alaihim, atas mereka. Bihailika, dengan tentera berkuda engkau. Dengan tentera berkuda engkau. Warajilika, dan tentera berjalan kaki engkau. Dan tentera berjalan kaki engkau. Wasyarikhum, dan sekutuilah oleh engkau
akan mereka, dan sekutuilah oleh engkau akan mereka. Fil amwal, pada harta-harta, wal aulad, dan anak-anak, wa'idhum, dan janjikanlah oleh engkau akan mereka. Dan janjikanlah oleh engkau akan mereka. Wama, dan tiada, ya'iduhum, ia janjikan akan mereka, asyaitan, oleh syaitan, illa gurura, melainkan tipuan. Inna, sambung, sesungguhnya, ibadi, hamba-hambaku, laisa, tidak, laka, bagi engkau, alaihim, atas mereka, sultanun, kekuasaan. Wakafa, dan cukuplah, birabbika, dengan Tuhan engkau, wakila, yang menjaga. Biasa semula. Wastabzis manistata'ta minhu, dan kerahkanlah oleh engkau, atau bahasa lain tadi, pengaruhilah oleh engkau, dan pengaruhilah oleh engkau, manistata'ta, akan orang yang telah berupaya engkau, minhum, daripada mereka, bisautika, dengan suara engkau. Suara ni ditafsirkan iaitu dengan nyanyian, alat-alat muzik. Itu adalah sautika, iaitu suara daripada syaitan. Dengan terciptanya alat-alat muzik, nyanyian-nyanyian, terkadang kita risaukan seorang penyanyi ni, dia boleh menghafal sampai ratusan lagu. Bukan sikit ratusan lagu dia boleh hafal, seni kata lagu-lagu itu. Kalau besok ditanya berapa surah dia hafal, apa nak jawab? Ada tak surah melebihi daripada hafalan lagu? Jadi salah satu senjata iblis ialah dengan suara, iaitu ciptaan lagu-lagu dan juga alat muzik. Wajlib alaihim, dan kerahkanlah oleh engkau atas mereka, bihaulika, dengan tentera berkuda engkau, warajilika, dan tentera berjalan kaki engkau. Faham tak maksudnya? Maksudnya, contoh, bila ada artis datang, maka dikerahkanlah segala tentera-tentera iblis. Tentera berkuda ni mana yang berkenderaan. Yang berkenderaan semua hadir dengan kenderaannya. Yang tak ada kenderaan yang berdekatan, semua hadir dengan berjalan kaki, untuk menyambut artis. Untuk menyambut artis yang datang. Ini nak tahu yang dikatakan tentera ni. Ini tafsiran dia. Tentera berkuda tu maknanya yang ada kenderaan. Yang berdekatan semua berjalan kaki, semua datang menyambut. Wasyarikum, dan sekutuilah oleh engkau akan mereka, fil amwali wal auladi, pada harta-harta dan anak-anak.
Ya, sekutu pada harta dan anak, mana dapatnya harta tadi bukan jalan halal. Dan begitu juga dengan anak-anak yang tidak ya ada nasab, ya di luar nikah dan sebagainya. Wa'idhum, dan janjikanlah oleh engkau akan mereka. Maka dijanjikanlah dengan janji-janji yang baik, yang akhirnya dijanjikan sebenarnya tak ada hari kebangkitan, tak ada hari pembalasan, kita mati habis macam tu. Inilah janji iblis. Wa ma ya'iduhum syaitan ila ghurura, dan tiada ia janjikan akan mereka oleh syaitan melainkan tipuan. Sebenarnya janji syaitan ni atau janji iblis ni sebenarnya adalah tipu. Dia kata tak ada hari kebangkitan, tak ada hari pembalasan. Hakikatnya dia sendiri percaya, dia sendiri tahu, tapi dia tipu kita. Ya, baik. Siapa yang tak boleh dia diperdaya? Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Sesungguhnya hamba-hambaku tidak bagi engkau atas mereka kekuasaan. Maknanya iblis tidak ada kekuasaan nak menguasai, ya, untuk menarik hamba-hamba Allah yang beriman. Jadi hamba-hamba yang Allah yang beriman, ikhlas, ni dia kalah lah. Ya, dia mengaku kalah. Dia tidak ada kekuatan, ya, untuk menariknya. Wa kafa bi rabbika wakila, dan cukuplah dengan Tuhan kau yang memelihara atau yang menjaga. Ya. Jadi baliklah kembali kepada Allah. Allah yang akan menjadi penjaga kita atau ya pemelihara kita. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Inilah cerita ya berkaitan dengan ya iblis. Ya. Macam mana dia nak kerahkan ya orang-orangnya, menyesatkan orang manusia dengan jalan-jalan yang sebegini. Ya. Baik, sampai situ untuk Al-Quran. Tadi saya dah hantar ya berkaitan dengan saraf, iaitu isim tafdil ya yang berbentuk ajwab, ya berbentuk ajwab, yang mana fi'il huruf mu'talnya ada di tengah. Ya, baik. Kita tengok pada kedudukan ajwab, ya, iaitu contoh yang saya berikan iaitu atwa'u, atwa'ani, atwa'u. Nah, ini tafdil ya. Ataupun atawi'u. Ya, untuk muzakkar. Untuk lelaki, untuk muannas perempuan, tu'ah. Tu'ayani, tu'ayatun jamaknya. Ataupun tu'a'u. Ya, mana lebih taat. Lebih taat. Ya, itu makna tafdil, makna lebih. Baik, ya tamrin yang diberikan satu ialah aqwamu, lebih lurus. Cuba kita buat aqwamu. Kalau yang dah ada buat salinan, aqwamu lagi, aqwama, aqwamani lagi, aqwamuna. Ya. Boleh buka mic ya. Kemudian ya kalau muannas pula, ya, kalau muannas pula dia tak berbunyi macam tu'a. Kuma, kuma, kumaya, kumayani, kumayatun. Macam tu. Ataupun ya kuimah. Kuimah. Ya. Kuimu. Kuamu ya. Baik. Contoh ya yang lain, ya, contoh yang lain, perkataan nombor 6. Nombor 6 ya. Atyabu. Atyabu lebih baik. Atyabu lebih baik ya. Kalau tafdil ya, kalau 1, 2 dan lebih ya. Kalau 1 atyabu lebih baik daripada perkataan toyib. Toyib baik ya. Jadi atyabu. Kalau berdua atyabani. Ya, kalau jamak ya atyabuna ataupun atoyibu.
atau yibu. Ya. Bila mu'anas, pernah tak kita dengar perkataan mu'anas? Tuba. Tuba. Tuba tu untuk mu'anas tu. Isim tabdil. Ya. Tuba. Kalau berdua, mu'anas tubayani. Tubayani. Kalau jamak, tubayatun. Untuk perempuan ataupun tuyiba. Tuyibu ya. Tuyibu. Tuyabu. Ataupun tuyabu. Sorry. Tuyabu ya. Dan yang akhir, perkataan ahyaru daripada perkataan khair. Ya, ahyaru lebih baik. Dan isim tabdil untuk ahyaru ada dua. Satu perkataan khairun. Khairun juga isim tabdil untuk khair, untuk ahyar. Ya. Kalau ahyaru maknanya lebih baik, kalau khairun pun lebih baik. As-salatu khairum minan naum. Solat itu lebih baik daripada tidur. Ya. Jadi ya, kalau kita nak jadikan tafdil, pecahan tafdil ni, ya, ikutlah wazan atwa'u. Atwa'u, atwa'ani, atwa'una, atau wi'u. Ya. Kalau mu'anas, bentuknya tu'a, tu'ayani, tu'ayatun, atau tuwa'u. Ikut macam tu. Ya. Ahyaru, ahyaroni, ahyaruna, atau ya, akhoyiru. Akhoyiru. Macam tu. Ikut contoh yang diberikan. Jadi itu saja untuk isim tabdil, dan yang belum buat latihan isim tabdil bab ajwab ni, ya bolehlah latih-latih. Sebab isim tabdil ni ada dia 6 pecahan dia, 3 lelaki, 3 perempuan, ya, tapi hanya jamaknya ada 2 bentuk. Bentuknya 2. Sama ada ya atau wa'u atau wi'u. Kalau muannas ya kepada tu'ayatun senang. Tapi ada juga jamak yang kita tak perasan. Tu'a'u untuk mu'annas. Ya, macam madi tapi dia bukan madi. Ya. Kalau madi, dia tak boleh berbaris. Depan tu, tengah tu tengah. Habis atas, depan, atas. Ada tak boleh. Kalau majhul, dia kalau depan bawah tu majhul. Tapi ni, ya, ada depan, ada atas. Ya. Kemudian akhirnya pula baris depan. Fi'il madi mana ada akhir baris depan, ya. Itu bezalah. Macam tu. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah kita. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.